pakak ramai-ramai mari. Kau pernah hadir program himpunan perpaduan umat yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kelantan, Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dan juga Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu pada 22 hari bulan Ogos bermula 7 petang sehingga 12 malam di Stadium Tertutup Gon Badak Negeri Terengganu. Jom hadir ramai-ramai untuk menunjukkan perpaduan kita. Takdir.